saya berasal dari Ceras. Di sini saya nak ucapkan terima kasih kepada Celine, atlet saya, Lian dan Shirley. Saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada syarikat Terahus kerana membeli saya peluang untuk berfungsi testimoni saya di talian Jun malam ini. Masalah kesihatan saya ialah penyakit thyroid selama 3 tahun lebih. Dia macam ada satu biji tumbuk dekat pangkal leher saya. Biasa dia tidak berasa sakit, kadang-kadang batuk hingga kesulitan menelan makanan dan susah bernafas. Sakit thyroid saya ini kadang-kadang menyebabkan emosi saya tidak stabil dan menjadikan saya sangat geram dan bermarah. Ubat yang doktor bagi mengakibatkan saya sangat letih dan tidak bersemangat dan juga menyebabkan tangan saya berkembang. Pada bulan Mac saya memiliki virus device saya pun rajin meminum dan spray. Sekarang saya berasa sangat bersemangat dan badan saya menjadi makin sehat dan tidak keletihan. Saya bersyukur kepada Tuhan kerana dapat menemui Terahus device yang luar biasa ini. Akhirnya saya dan keluarga saya berasa sangat gembira kerana memiliki kesihatan selamanya. Sekian, terima kasih.